sebanyak 30 juta ringgit diperuntukkan untuk pembinaan blok asrama dan bangunan dewan yang akan digunakan untuk menampung jumlah pelajar KIAS dan merupakan salah satu usaha Kerajaan Kelantan untuk menaik tarafkan KIAS. Majlis Pecah Tanah Pembinaan Asrama Baru Kolej Islam Antarabangsa Sultan Ismail Petra KIAS telah dirasmikan oleh Menteri Besar Kelantan Ustaz Datuk Haji Ahmad Yaakob di Nilam Puri pada 2 September yang lepas. Dalam ucapan perasmian itu, Datuk Ahmad Yaakob berkata, sebanyak 2 blok asrama 5 tingkat dan 1 blok dewan 3 tingkat bersesuaian dengan kapasiti pelajar yang semakin bertambah. Untuk terus bertahan bahawa KIAS sebuah kolej universiti yang sememangnya patut diwujudkan, terutama berkeperluan masa kini yang kita kira sudah pun ada di tahap yang sememangnya mampu kita laksanakan. Bagi Kerajaan Negeri, saya sentiasa menyokong penuh usaha-usaha ke arah menjadikan KIAS bertaraf kolej universiti. Ia amat penting dan selari dengan perkembangan semasa di Malaysia. Harapan pihak Kerajaan Negeri ingin melihat zon ilmu di sekitar Nilam Puri dan khususnya suasana pengajian di Masjid Kapal Laut dapat dijalankan dengan sebaik mungkin. Kerajaan amat bersetuju dengan cadangan pihak KIAS dengan kerjasama institut pemikiran Tok Guru untuk membangun sebuah maktabah ataupun perpustakaan di zon ilmu ini bagi kegunaan awam. Turut hadir sama Timbalan Menteri Besar Kelantan Yang Berhormat Dr. Haji Muhammad Aman bin Abdullah, merangkap pengurusi Lembaga Pengarah KIAS Darul Naim Sdn. Bhd dan Profesor Dr. Abdul Aziz bin Muhammad Zain, Ketua Eksekutif KIAS.